Saya Noami Rabiti Miswai. Saya sekarang tinggal dekat Sungai Buloh lah, Selangor. Dapat tahu FT dari siapa? Dari mana? Dari kawan saya. Dia post dekat Instagram. Lepas tu saya jenis kalau apa produk yang Itiah hamil ni mesti saya akan cubalah. Tapi kali ni sebab kawan sendiri yang jual kan, jadi saya ingat niat nak tolong dia juga. Sebab tu saya beli kat dia. Mula-mula saya beli satu kotak je. Lepas tu bila hujung bulan, masa tu tengah bulan, jadi biasalah tengah bulan kan. Jadi saya beli satu dulu. Bila dah gaji pun saya beli dua terus lah, lagi jimat. So total dah berapa box minum? Tiga box. Yang plain ke coklat? Yang coklat. Sebab plain saya tak boleh nak kurang lah. Sebab dia manis kan, manis madu tu. Jadi saya memang tak minum manis. Jadi saya prefer coklat lagi lah. Mula-mula feedback dia macam mana? Masa mula-mula minum tu, apa yang rasa? Puan Amira rasa macam mana? Sebab saya, masa produk tu sampai, saya dah habis period. Elok, sehari ke-8 saya baru start. Kan? Lepas tu saya consume tak putus lah, memang hari-hari minum pagi. Tapi tak adalah rasa apa-apa, biasa je. Lepas tu bila dah masuk kotak yang ketiga tu belum habis lah. Lepas tu dah disahkan untuk mengandung. Oh, Alhamdulillah. Sebab saya memang lewat. Sebab saya jenis kalau lewat period, seminggu atau dua saya memang akan mabuk macam orang mengandung lah. Lepas tu bila saya muntah-muntah, esoknya selalu datang period. Jadi malam tu saya memang dah lembik lah sebab muntah semua makanan yang ni kan. Lepas tu suami suruh saya check pregnancy kat rumah. Pagi saya check double. Lepas tu pergi klinik lah untuk confirmkan dengan doktor. Alhamdulillah. Dengan keberapa ni? Yang ini first. Anak first. Lepas 4 tahun kahwin. Ada PCOS, memang period pun tak betul lah. Kadang awal, kadang lambat. Tapi tiap-tiap bulan tu memang datang. Cuma kadang dia teranjak seminggu, dua minggu. Okay, cara apa tips yang Puan Amira boleh share? Macam masa Itiah ni, ada tak ada benda lain yang buat selain daripada ni? Ada makan benda lain ke? Lepas masa FT tu memang tak ada amalkan apa-apalah. Cumanya doktor suruh saya kurangkan berat badan sebab saya overweight. Daripada ni saya jadi itu je lah, jaga makan. Memang fast food memang tak sentuh lah. Air manis memang tak sentuh. Cuma saya bersenam hari-hari, itu je lah. Sebab saya jenis tak berani nak makan suplemen atau apa-apa. Sebab kita tak tahu badan kita perlukan apa kan. Jadi saya harap ada ubat doktor dan vitamin acid folik je. Yang lain tak ada. Berat badan tu dapat turun berapa kilo dalam berapa bulan? Saya asalnya 72 lepas kahwin tu. Lepas tu saya buatlah pelan-pelan makan biasa kan. Sekarang sebelum mengandung ni berat saya 62 lah. Itu berat akhir saya. Terbaik. Sebab doktor memang, sebab saya Clomid dah paling tinggi untuk 3 cycle tu kan. Jadi doktor tak bagi dah saya makan Clomid tu. Jadi cara lain kena diet lah. Cuma kurangkan berat badan. Pernah makan Clomid jugalah, kira macam bila tu yang makan Clomid? Bila last? Saya last tahun lepas, bulan 1. 3 cycle, tapi doktor dah tak bagi dah. Lepas 3 cycle tu memang doktor tak bagi dah. Jadi saya pun stop lah buat rawatan hospital. Saya cakap saya nak buat sendiri, amalkan sendirilah. Jaga makan tu je. Baik, Alhamdulillah. Good feedback ni. Banyak tips. Banyak produk lah yang saya makan. Tapi tak ada, biasalah 6 bulan lepas tu saya cari yang lain. Tak apa, kita boleh ikhtiar kan. Yang penting ikhtiar, usaha pun kena ada. Untuk pemakanan lah, healthy food lah, real food. Bukan fast food. Betul. Ambil masa masak kena.
Kira macam Puan Amira actually start daripada klomid tu dah pantang ke dari ke baru? Ya, betul. Start dari situ. Awal pun tahun lepas 91 klomid, lepas tu 3 cycle tak makan, saya diet lah trimester. Okay. Memang benda-benda manis memang langsung tinggal. Nasi semua makan je kan? Nasi kita nasi saya ambil sikit lah. Terbaik. Okay. Sekarang sekali je makan nasi. Tapi kalau pagi makan apa? Breakfast? Breakfast selalunya kadang ikut lah. Selalu telur rebus je. Ikut lah kadang, tapi tak ketat pun diet tu. Kadang ada juga nasi lemak. Sekali-sekala. Itulah. Tu tips nak tahu juga tu. Kalau yang masak minum banyak tak? Banyak 3 liter lebih kadang. Yang boleh perasan tu saya dah mula start buat tahajud lah malam-malam. Itu kot salah satunya. Yes, tu betul. Betul. Yang tu tahajud. Solat tahajud tu. Tu tips yang baik. Kalau tak buat hari-hari pun minggu mungkin dalam 2 kali. Tahajud lah dan duha, solat duha. Tahniah lagi sekali Puan Amirah dengan pasangan. Kita doakan semoga kandungan yang dibawa membesar dengan sihat dan selamat hingga ke proses kelahiran. Amin. Terima kasih Dr. Rai. Sama. Berkat doktor. Semoga doktor dimurahkan rezeki lah dengan buat susu FRT tu. Amin. Itulah target kita, memang nak bantu ramai lagi kat luar sana. Actually kita fokus nak biar orang terdedah untuk dapatkan pemakanan yang sihat kan. Itu yang pertama. Doalah saya kuat. Boleh.